Pisang, bang, pisang ada lagi bang? Alamak, ay bang, minta maaf bang, aku berapanya. Alamak, ay dah petang eh. Ha. Pisang dah habis? Ha, pisang dah habis. Habis yang tinggal apa ni? Dia apa ni? Sikit. Ha, cendawan ada. Cendawan. Ha, oh, ni apa? Ni cendawan. Ni cendawan. Ni? Terung. Terung dia salut tepung. Salut tepung. Oh. Okey, so terung ni makan macam mana? Terung ni kita cecah dengan ni bang, sambal kicap bang. Sambal kicap. Okey, ni kira macam mana ni? RM2.04 bang. RM2.04. Okey, boleh? Bungkus, kasi cedok. Eh? Dah lama bang buat benda ni? Saya tak pernah jumpa ni bang. Lama dah bang. Tapi orang kita baru pandai makan lah ni. Oh, baru pandai makan eh? Okey, so terung celup tepung. Dia macam pisang goreng juga lah. Betul bang. Okey, tapi ni terung goreng lah. Betul. Terung goreng makan dengan cili kicap eh? Makan dengan cili kicap. So kalau nak dapatkan ni kat mana ni? Okey, kita sekarang ni berada dekat depan Besmat. Besmat. Bukit Rambai. Bukit Rambai. Bukit Rambai Putra bang. Bukit Rambai Putra. Betul. Okey, ni kira berapa ringgit ni? Ni tadi RM2 abang nak eh. Okey RM2. Okay. Air ada bang, ada bang. Belah bang. Air ada. Air ada bang. Ni air apa ni bang? Air tebu kelapa keladi bang. Air tebu kelapa keladi. Yeah, air tebu eh, pepek dia apa? Tak ada bang, ni manis-manis bang. Manis-manis. Manis-manis. Okey, air kelapa ah. Air kelapa. Okey, kasih cedok satu eh. Boleh bang. Alright, terima kasih.